أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك المكرم صاحب الزاوية الشيخ الأكبر الشيخ محمد فتح الرحمن para kiai, para syekh dan alim ulama sekalian. Alhamdulillah wa syukurulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mencipta kita, memanjangkan umur kita dan mengurniakan kepada kita nikmat-nikmat yang sangat banyak zahir dan batin. Mudah-mudahan segala nikmat yang dikurniakan itu sentiasa dikurniakan kepada kita dan dijadikan kita termasuk dalam golongan orang-orang yang bersyukur. Mudah-mudahan dengan berkat syukur Allah Subhanahu wa taala menambahkan lagi nikmat kurniaannya kepada kita semua. Hadirin hadirat yang dia muliakan, perkara yang ingin saya kongsikan pada kali ini ialah mengenai Tauhid Sufi. Jadi untuk itu ada beberapa perkara berkaitan yang akan saya kongsikan untuk kita sama-sama ambil manfaat. Jadi sebelum itu mohon maaf kepada hadirin hadirat sekalian sekiranya bahasa saya kurang dipahami dan saya berusaha untuk berbahasa Indonesia sekadar saya mampu, sekalipun bahasa Indonesianya separuh matang. Mungkin mohon maaf dulu. Baik, perkara pertama tentang istilah Tauhid Sufi ini. Istilah ini kedengaran agak terkemudian. Yang sebelum ini agak jarang kita dengar penggunaan istilah ini. Namun tidak digunakan istilah ini atau tidak banyak digunakan istilah ini tidak bererti bahawa ia tidak ada. Itu adalah satu perkara yang perlu kita fahami dengan baik. Sebelum ini mungkin ada istilah lain yang digunakan pakai, seperti Tauhid Syuhudi atau Tauhid Irfani atau istilah-istilah lain lagi. Jadi penggunaan perkataan Tauhid Sufi ini saya dapati agak jarang digunakan dulu. Zaman mutaakhir inilah baru diperluaskan penggunaannya itu. Namun kalau kita lihat ke belakang, perkara yang sama sebenarnya telah pun dijelaskan oleh ulama-ulama kita dengan istilah yang berbeza. Walau bagaimanapun, oleh kerana istilah ini jarang digunakan pakai sebelum ini, maka ia telah menimbulkan
beberapa persoalan, terutamanya dari kalangan orang-orang yang tidak berkecimpung di dalam ilmu tasawuf. Antara isu yang timbul berkait dengan penggunaan istilah ini ialah tanggapan sesetengah golongan. Mereka itu menyatakan bahawa dua perkara ini dua perkara yang berbeza. Tauhid dan sufi dua benda yang berbeza. Lalu bagaimana boleh diserangkaikan dalam istilah ini? Itu antara persoalan. Kenapa terjadi demikian? Kenapa timbulnya persepsi ini? Pertamanya, kerana mungkin terpengaruh dengan pembahagian yang telah dilakukan oleh ulama-ulama silam. Yang pembahagian itu sebenarnya untuk memudahkan kita. Pengkelasan ilmu ataupun pembahagian ini adalah lebih tujuan asalnya untuk memudahkan kita, supaya kita tahu mana bahagian tauhidnya, akidahnya, mana bahagian fiqahnya atau syariatnya, dan mana bahagian tasawuf atau bahagian hakikatnya, supaya jelas, terang, mudah dipelajari dan mudah diajarkan. Itu tujuannya. Tetapi oleh kerana waktu itu berlarutan dan tempoh yang panjang, sehingga menjadikan segolongan ahli masyarakat kita, bukan saja mereka beranggapan bahawa ini memang seperti itu, terpisah-pisah. Yang pada asalnya pemisahan ini dilakukan oleh ulama untuk tujuan pengajaran, untuk tujuan kajian, pengajaran, pembelajaran dan sebagainya. Tetapi oleh kerana sudah menjadi kebiasaan, akidah, fiqh, tasawuf, syariat, tarekat, hakikat, sudah menjadi kebiasaan, akhir sekali tanggapan masyarakat kita, mereka anggap ini berbeza. Padahal ulama-ulama yang membahagikan tiga bahagian ini dari segi praktis dan perhayatannya bersekali, serentak. Pembahagian itu hanya pada mendisiplinkan ilmunya saja, pada dari aspek keilmuannya saja. Tapi dari segi penghayatan dan pelaksanaannya, perkara ini berlaku secara serentak. Itu antara sebab bila timbul istilah ini, ada sekelompok masyarakat kita memberikan suatu bangkangan. Mereka kata tak mungkin berlaku macam ini. Ini dua benda yang berbeza. Tidak ada, tauhid sufi ini tidak ada. Seperti itu tanggapannya. Yang kedua, berkemungkinan daripada sufi itu dilihat dari persepsi yang bersifat lahiriah semata-mata. Bila mereka melihat sufi itu dari aspek-aspek lahiriahnya, seperti melihat aspek kezuhudannya, kehidupan yang zuhud, yang dipahami oleh sekelompok orang, sekalipun kefahaman ini ada benar tapi ada silapnya, ada kurang tepatnya, iaitu kehidupan yang serba ringkas, serba sehelai pinggang. Maksudnya makan, minum sangat sederhana sekali. Tanggapan ramai orang seperti itu, sekalipun tanggapan ini sebenarnya tidak benar 100%. Kemudian di tanggapan yang lain tentang sufi ini dari aspek ibadahnya, orang yang banyak ibadahnya dan sebagainya. Jadi bila sufi itu dilihat dari sudut itu, dari aspek kezuhudannya, ibadahnya dan sebagainya, maka agak sukar untuk dikaitkan dengan tauhidnya. Agak sukar untuk dikait. Bandingannya seperti seseorang yang melihat kepada satu pohon, satu pokok, yang hanya melihat dari aspek buahnya. Seperti itulah sebahagian dari kalangan kita melihat tasawuf, melihat aspek buahnya. Mereka tidak melihat aspek batangnya, pohonnya, apatah lagi akar dan tunjangnya, lebih-lebih lagi. Maka sebab itu bila timbul istilah tauhid sufi, mereka dilihat asing. Bagaimana dua ini boleh berpadu? Kerana tak nampak kesinambungannya, kaitannya itu. Maka ini adalah isu yang timbul.
Baik, kalau begitu bagaimana? Sekarang istilah ini sekalipun jarang digunakan dulu, tapi hakikat sebenarnya dia adalah dua benda yang sangat berkait rapat dan berpadu. Di mana kita boleh melihat semua ini? Kalau percakapan kita, omong-omong kita kosong, tidak ada landasannya, tidak ada dalilnya, itu barangkali dianggap sebagai tidak ada asasnya, tidak boleh diterima. Apa-apa penghujahan, apa-apa kenyataan fakta dalam agama kita mesti ada landasannya, mesti ada dalilnya, tempat berpijaknya, sandarannya dan sebagainya. Baik, berkait dengan berbalik kepada istilah ini, tauhid sufi ini, bagaimana kita nak memahami bahawa tauhid dan sufi itu sesuatu yang berpadu, yang tidak terpisah, bahkan tidak boleh dipisahkan. Pertama sekali kita kena merujuk kepada ta'rifan-ta'rifan yang diberi oleh ulama-ulama ahli tasawuf. Kalau kita perhatikan definisi ta'rifan yang diberikan oleh ulama-ulama tasawuf, pasti kita akan tahu bahawa tauhid sufi itu ada sesuatu yang sudah disebatikan, yang tidak boleh dipisahkan. Dan ternyata bahawa definisi tasawuf ni, istilah tasawuf atau ta'rifan tasawuf ni telah diberi oleh alim ulama kita dalam jumlah yang sangat besar, ribuan jumlahnya. Ada yang menyentuh aspek-aspek tertentu, ada yang menyentuh aspek ibadahnya, menyentuh aspek akhlaknya, menyentuh aspek ilmunya, menyentuh aspek kezuhudannya. Tetapi semua itu tidak salah, tapi tidak tepat, kurang tepatnya. Jadi kalau kita ambil takrifan-takrifan ini untuk memahami istilah tauhid sufi, mungkin tidak kesampaian. Maka kita perlu melihat takrifan-takrifan yang menyentuh aspek-aspek yang lain. Maka yang saya lihat dekat untuk memahami istilah ini adalah takrifan yang diberikan oleh Syekh Ma'ruf Al-Qurhi radhiyallahu anhu. Apa kata beliau tentang tasawuf? Kata Syekh Ma'ruf Al-Qurhi, tasawuf itu al-akhzu bil haqa'iq wal ya'su amma fi aidil khala'iq. Tasawuf itu ialah berpegang teguh dengan hakikat yang tinggi, al-akhzu bil haqa'iq, berpegang teguh. Yang pegangan itu bukan pegangan tangannya, tapi pegangan kalbu dan keyakinannya. Tapi berpegang dengan apa? Bil haqa'iq, berpegang dengan hakikat-hakikat yang tinggi. Dalam terjemahan saya, hakikat apa hakikat yang tinggi ini? Hakikat ketuhanan. Hati yang berpegang kuat dengan hakikat-hakikat ketuhanan. Itulah tasawuf. Jadi takrifan yang diberikan oleh Syekh Ma'ruf Al-Qurhi ini, kalau dibandingkan dengan pokok, dia seumpama tunjang dan dasarnya, yang darinya akan menimbulkan batangnya, dahannya, daunnya, dan buahnya. Tapi tunjangnya di situ, al-akhzu bil haqa'iq. Jadi kalau kita perhatikan al-akhzu bil haqa'iq ini, berpegang teguh dengan hakikat yang tinggi itu adalah merupakan pengukuhan dari tauhid. Hati yang benar-benar kepada kewujudan Allah, berpegang teguh dengan kewujudannya itu. Sebab itu dituruti dengan ta'rifan itu, wal ya'su amma fi aidil khala'iq, itu rentetannya, yaitu berputus asa. Berputus asa bukan berarti berputus asa yang negatif itu, dengan arti tidak melihat, tidak terpengaruh, tidak terkesan dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Artinya hatinya itu memandang kepada takdir ketentuannya. Masing-masing sudah ditakdirkan oleh penciptanya. Jadi sesiapa yang mendapat lebih, biarkan itu bahagiannya, bukan bahagian kita. Itu wal ya'su amma fi aidil khala'iq, sehingga dia melihat apa-apa yang diperoleh oleh orang lain bukan lagi dengan pandangan keinginan, bukan lagi dengan pandangan kemahuan, apatah lagi pandangan iri hati, kedengkian dan sebagainya. Itu jauh sama sekali. Itu kesannya. Tapi puncanya di mana? Al-akhzu bil haqa'iq, hati yang berpegang teguh kepada hakikat Allah. Dan hakikat ini luas,
Lautannya sangat luas. Maka antaranya adalah hakikat af'al, perbuatan Allah. Dan antara af'al itu adalah penentuan dalam persoalan rizkinya, hidup matinya, senang susahnya. Itu hakikat-hakikatnya. Bila kalbu manusia itu dijernihkan dengan latihan-latihan tertentu, maka keyakinannya kepada Allah yang wujud, yang maha kuasa, yang maha memberi rezeki itu menjadi lebih kukuh di dalam hati. Itu maksud al-akhzu bil haqa'iq. Kalau ada bahagianku, dapatlah. Kalau ada rezekiku, adalah. Kalau tidak ada, sekalipun di depan mulutku, tidak akan dapat. Tidak akan kurasakan. Tapi kalau jauh, sekalipun dihalang dengan 1000 halangan, tapi kalau itu bahagianku, pasti akan ku dapat. Itu semua adalah manifestasi daripada al-akhzu bil haqa'iq. Berpegang teguh dengan hakikat yang tinggi. Dan itulah sebenarnya tasawuf. Jadi kalau begitu, dari sudut ini, tasawuf dan akidah itu benda yang berpadu. Sewaktu keyakinan itu menjadi keyakinan, itu dinamakan akidah. Al-Ghazali tidak menamakannya sebagai ma'rifat. Sekalipun dari segi bahasanya, betul. Ma'rifat usuluddin, ma'rifat tasawuf. Dari segi bahasanya, betul, tidak salah. Tapi dari segi istilahnya, kata Al-Ghazali, usuluddin itu sekalipun makrifat juga dengan makna bahasanya mengenal Tuhan, tetapi dari istilahnya itu tidak dinamakan makrifat, kata Ghazali. Itu dinamakan i'tiqad, pegangan. Tetapi bila i'tiqad ini mula tumbuh di dalam hati, mula menjunam, mula mengukuh, itu bertukar menjadi tasawuf. Pada waktu itu dia bertukar menjadi makrifat. Itu bedanya. Bila kita yakin ini sebenarnya, saya hanya mengulas, bukan berarti saya sudah mencapai itu. Jangan tersalah faham. Saya ingin berkongsi pandangan. Mungkin kita tidak seperti itu, tapi mudah-mudahan ilmu ini dimanfaatkan secara saksama, insya-Allah. Apa maksud al-akhzu bil haqa'iq? Sekarang kita ada keyakinan bahawa Allah Ta'ala itu yang menghidup dan mematikan. Itu keyakinan tauhid kita, cabang dari tauhid af'al. Kalau kita nak letak pun pada tauhid asma' pun silakan. Setengah ulama' meletakkan di sebelah bawah tauhid af'al, tidak ada masalah, kerana asma' itu mencakupi. Ada sebahagian ulama' kita membahagikan tauhid zat, tauhid sifat, tauhid asma', tauhid af'al. Ada yang membahagikan saja tauhid zat, tauhid sifat, tauhid af'al. Kenapa? Asma' ini mencakupi ketiga-tiganya sekali. Itu tak masalah, itu sudut pandang saja. Sekarang salah satu cabang al-haqa'iqnya adalah hakikat bahawa hidup mati itu di tangan Allah, dalam urusan kekuasaan Allah. Semua orang tahu ini. Orang yang beriman tetap ada keyakinan ini, pasti ada keyakinan ini. Tetapi kita sedia maklum, Allah Ta'ala mengatur alam semesta ini dengan undang-undang sebab musababnya. Kematian itu ada sebabnya. Sebab diracun, sebab dihukum bunuh, sebab dibunuh, sebab berlaku pelanggaran, sebab kekurangan itu, kekurangan ini, kerosakan itu, kerosakan ini, penyakit itu, penyakit ini, bermacam-macam sebabnya. Tetapi kita Muslim tetap yakin hidup mati adalah semata-mata takdirnya, semata-mata kekuasaannya. Itu haqa'iqnya. Tetapi kita mungkin belum sampai ke tahap al-akhzu bil haqa'iq, betul-betul berpegang kemas dengan haqa'iq. Tapi bukan berarti tidak ada keyakinan. Kita ada, tetapi i'tiqad, kita yakin, tidak ragu. Lalu bagaimana keadaannya? Kita tetap yakin hidup mati adalah urusan dia, tauhid kita. Tetapi tandanya kalbu kita belum betul-betul al-akhzu bil haqa'iq. Kalbu kita itu tetap dipengaruhi oleh asbab itu. Kita sakit dan kita tahu penyakit kita ini ada ubatan yang menyembuhkan. Sewaktu obatnya ada, hati kita senang, tenteram. Tetapi pada waktu ketiadaan obatnya, kita risah, kita susah hati. Itu tandanya kita belum al-akhzu bil haqa'iq. Tapi bukan berarti tidak ada akidahnya, tetap ada akidahnya. Tinggal lagi pengaruh asbab itu masih kuat mencengkram kalbu. Maka al-akhzu bil haqa'iq yang merupakan tasawuf itu
belum tercapai. Itu maksudnya. Maka demikianlah cabang-cabang hakaik yang lain itu. Cabang-cabang dari itu bercabang darinya. Tentang hidup mati, senang susah dan sebagainya itu. Kita mengetahui dalam akidah kita, Allah melihat dan mengetahui. Itu keyakinan setiap Muslim. Semua orang yakin ini, tidak ragu. Tetapi dalam keadaan-keadaan tertentu keyakinan ini kita lupakan. Sehingga kita banyak melanggar, tidak laksanakan kewajipannya. Kita melanggar larangannya dan sebagainya. Kalau kita tanya kepada orang yang lakukan itu, apakah engkau tidak percaya kepada Allah itu maha melihat, maha mengetahui? Tidak. Kenapa? Ada akidah tauhidnya, ada etikanya, tapi tidak ada makrifatnya, tidak ada tasawufnya. Jadi sebab itu kata Ma'ruf Al-Qurtubi bahawa tasawuf itu al-akhzu bil haqa'iq. Jadi atas ta'rifan ini berarti tauhid dan tasawuf itu adalah seumpama pokok dengan batang dan dahan dan juga buah-buahnya sekali. Sesuatu tidak boleh dipisahkan. Itu hakikat tasawuf. Jadi bila disebut tauhid sufi, memang itu kenyataan sebenarnya bahawa tauhid dan sufi itu adalah dua benda yang berpadu. Tinggal lagi bila tauhid itu tauhid yang mati dinamakan i'tiqad, bila dihidup menjadi tauhid sufi. Kalau bandingannya, tamsilannya seperti tayar kereta. Tayar kereta ni ada tayar yang tak pakai angin, tayar mati. Di sana tempat kami panggil tayar mati, di sini kita tak tahu apa istilahnya. Yang tidak pakai angin, semuanya getah semuanya. Tayar apa di sini namanya? Tayar itu tak dipakai angin, dia tak pernah kempes itu, tak pakai angin. Ya. Baik. Kalau kita naik kereta yang pakai tayar macam itu, apa keadaannya? Mesti sakit kita. Enggak lubangnya. Jadi tidak ada keenakannya. Tidak ada. Maka seperti itu intikadnya. Tapi sekiranya tayar itu tayar yang ada angin, tayarnya lembut, itu adalah umpama tasawufnya. Tauhid yang ada tasawufnya, ada kenyamanannya, ada keyakinannya, ada zauqnya, ada perasaannya. Kalau kita waktu susah, kita sendiri akan merasa kesusahan, keperitan. Kenapa? Macam tadi, kata i'tikad, tapi tidak ada sufinya. Tauhid, tapi tidak sufinya. Bila berlaku keributan, kesusahan, terpengaruh pada kalbu kita. Sesuatu yang menakutkan, kita takut kadang-kadang. Tapi bila tauhid itu bertukar menjadi tauhid sufi, apa-apa yang menakutkan orang tidak akan menakutkan orang itu. Apa-apa yang membimbangkan orang tidak membimbangkan orang itu. Kenapa? Tauhidnya itu sudah ada tauhid sufinya, sudah meningkat tauhidnya. Maka demikianlah dari segi ta'rifannya. Yang kedua, ta'rifan yang kedua yang saya nak pilih yang diberi oleh Al-Junaid sendiri, Sayyidut Ta'ifah. Al-Imam Junaid, seperti yang semua orang tahu, ini merupakan tokoh yang menguasai dua bidang, ilmu zahir dan ilmu batin. Penguasaan Al-Junaid dalam ilmu zahirnya sehingga beliau digelar oleh alim ulama sebagai Tawus al-ulama, burung merak kepada ulama, kerana kehebatannya dalam ilmu syariah, ilmu fiqh. Tapi orang yang sama memiliki penguasaan yang tinggi dalam ilmu tasawuf, ilmu sufinya, sehingga digelar orang sebagai Sayyidut Ta'ifah, penghulu kepada ulama-ulama tasawuf. Baik, apa kata Junaid tentang tasawuf ni? Ta'rifan yang diberikan oleh Al-Junaid tentang tasawuf. Kata Junaid, tasawuf itu an yumitakal haq wa yuhyika bihi. Tasawuf itu ialah kebenaran itu mematikan dirimu, dan kebenaran itu menghidupkan dirimu dengan kebenaran itu. Apa erti ungkapan yang sangat ringkas dan tapi padat ini? Dia menggambarkan inti kepada tasawuf. An yumitakal haq. Al-haq itu sudah tentu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hal-hal yang berkaitan dengannya, yakni sifat-sifat ketuhanan. Jadi kalau begitu, apa arti an yumitakal haq? Kebenaran itu mematikan engkau, yakni kebenaran sifat-sifat ketuhanan Allah itu mensirnakan, menghapuskan segala sifat-sifat kemanusiaanmu.
Itu hakikat sufinya. Sehingga manusia tidak ada lagi dakwaannya. Akulah itu, akulah ini, akulah yang alim, akulah yang abid, akulah yang saleh, akulah ini. Sehingga tidak ada lagi. Kenapa? Ayumi takal hak. Kebenaran mematikan engkau, menghapuskan dirimu, menghapuskan dakwaan dirimu, sehingga kau tidak ada siapa-apa lagi, sehingga semua akan kembali kepada la haula wala quwata illa billah. Sebab itu kata Syekh Abdul Wahab Asy'arani radhiyallahu anhum, seorang arif itu bila semakin mendalam kearifannya, maka semakin kerdil dirinya pada pandangan dirinya sendiri. Itu tanda kearifan. Sekiranya berlaku demikian, itu terbaliknya, kebalikannya. Pasti yang arif itu pasti bersikap tawadhu. Kenapa? Kearifannya itulah yang akan menjadikan sifat demikian. Sesuai dengan ta'rifan Al-Junaid, an yumitakal haq wa yuhyika bihi, bahawa kebenaran itu mematikan, mensirnakan, menghilangkan keakuan sifat dirinya. Kalau dia alim pun dia tahu aku memiliki apa-apa lagi, semuanya itu limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia ada kemampuan kepakaran pun, dia tidak terpengaruh dengan apa yang dikurniakan itu, kan dia sedar bahawa kekuasaan Allah lah yang mengatur semua ini, yang menetapkan diriku ini, yang mengurniakan kepadaku ini. Dia akan menghilangkan keakuan dirinya, tentang sifat-sifat dirinya akan terhapus dari pandangan perasaannya itu, kalbunya itu. Inilah tasawuf. Jadi kalau begitu, dari sini tasawuf itu dengan usuluddin, dengan tauhidnya itu sesuatu yang berpadu. Kenapa manusia merasa dirinya tidak memiliki ilmu? Kerana yakin bahawa yang maha mengetahui itu hanya Allah. Kenapa dia sehilang dirinya itu? Sekalipun dia orang yang hebat, sekalipun dia orang yang memiliki kepakaran itu, kepakaran ini, tapi dia merasa tidak apa-apa, kerana hatinya itu memandang hakikat bahawa tidak ada yang maha kuasa melainkan Allah. Itu. Jadi al-haq itu telah menghapuskan sifat-sifat dirinya. Jadi al-haq itulah kembali kepada tauhid. Jadi di sini timbul istilah tauhid sufi. Jadi tauhid sufi ini adalah penghayatan kepada tauhid. Tauhid yang mula hidup di dalam kalbu, yang meningkat daripada martabat i'tiqadnya menjadi suatu yang dirasai, yang dipandang oleh pandangan hatinya, yang dinamakan sebagai syuhudi, atau gunalah istilah apa-apa. Yang penting tauhid itu mula berakar umbi ke dalam kalbunya. Itulah tauhid sufi. Jadi antara tauhid dan sufi ini adalah suatu benda yang tak dapat dipisahkan. Bila tauhid itu semakin meneguh, dia akan jadi tauhid sufi secara otomatis dengan sendirinya. Nak namakan dia sebagai tauhid sufi ke, atau tak nak guna istilah ini pun silakan. Itu tidak ada masalah dengan peristilahan. Baik, yang kedua, ingin saya mengambil masa sedikit lagi kerana minta maaf telah masih agak, saya akan gunakan kesempatan sebaik-baiknya untuk memanfaatkan masa yang diberikan ini. Baik, apa landasan kepada tauhid sufi ini? Dalilnya, dari mana datang semua ini? Apa-apa pun persoalan tasawuf, dalil utamanya adalah hadis ihsan. Tidak lari daripada itu. Cuma penafsirannya saja, huraiannya saja yang mungkin berbeza. Yaitu bila Nabi SAW bersabda, anta'budallaha ka'annaka tarahu. Engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Dalam ungkapan yang ringkas ini, takbir nabawi yang ringkas ini, dia mengandungi perkara-perkara yang cukup penting dalam membentuk tasawuf itu. Anta'buda, engkau beribadah. Beribadah itu merujuk kepada fiqahnya, merujuk kepada syariatnya, merujuk kepada hukum-hukumnya. Kerana kita tidak mampu beribadah tanpa hukum-hukum fiqah. Bagaimana kita nak bersolat kalau kita tak tahu cara nak bersolat? Bagaimana kita nak berpuasa kalau kita tak tahu cara berpuasa? Jadi yang membentuk ihsan itu, yang merupakan tasawuf itu, atau hakikat itu, atau makrifat itu, atau nama-nama lain lagi, tidak lagi dari paksi ini, anta'buda, engkau beribadah. Berarti mana-mana pencapaian hakikat, pencapaian tasawuf tanpa ibadah, itu adalah pembohongan, itu adalah kepalsuan, itu adalah dakwaan. Anta'budallah, engkau beribadah, berarti perlu pada fikihnya, syariahnya, fiqahnya. Baik, kepada siapa ibadah itu ditujukan? Kepada Allah yang diyakini.
Bagaimana kita boleh bekerja dengan syarikat yang kita tidak tahu? Tidak mungkin kita bekerja dengan syarikat yang kita tidak tahu. Tak tahu apa syarikatnya, di mana kilangnya, siapa pengurusnya, tidak tahu. Bagaimana kita boleh bekerja? Artinya, kita tidak mampu beribadah kepada Tuhan yang kita tidak kenali. Maka sebab itu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ketika menafsirkan firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menjadikan jin dan manusia ini kecuali untuk tujuan beribadah. Kata Ibnu Abbas, bagaimana ibadahnya boleh dilakukan pada Tuhan yang tidak dikenali? Maka sebab itu dalam tafsiran Ibnu Abbas, illa liya'budun dengan arti illa liya'rifun, supaya mereka mengenal, supaya mereka bermakrifat kepada Allah. Maka setelah kalbunya bermakrifat terhadap Allah, barulah ibadahnya terarah, ibadahnya terfokus kepada Tuhan yang diyakininya, tidak mengarah ke lain, tidak tertuju ke lain, tidak ada tujuan yang lain kecuali hanya semata-mata kerana Allah setelah adanya makrifat. Jadi sekarang sudah ada mengenal Allah ini atas jalan usuluddin, itu disebut sebagai tauhid, ilmu mengenal Allah, ataupun i'tiqad, ataupun akidah, atau perkataan-perkataan lain. Jadi yang membentuk tasawuf itu pertama sekali fiqhnya, syariatnya, yang kedua akidah, tauhidnya. Kan ibadah itu ditujukan kepada Allah yang diyakini. Maka selebihnya itulah yang merupakan pelengkap, penyempurna kepada makna tasawuf, makna sufi, yaitu ka'annaka tarahu, seolah-olah engkau melihatnya. Kenapa ta'bir nabawi ini menggunakan perkataan ka'annaka, seolah-olah engkau melihatnya? Kerana menjadi keyakinan kita, Allah Subhanahu wa taala itu bersifat mukhalafatuhu lil hawadis, tidak menyerupai segala makhluk ini, maha suci daripada kebersamaan dengan segala makhluk ini. Kalau dalam Al-Quran, dia akan kembali ke firman Allah, laisa kamitslihi syai', atau kepada firman Allah, walam yakul lahu kufuwan ahad, atau kepada hadis Nabi, subhanaka la uhsi sana'aka, maha suci engkau Allah, aku tidak mampu menyanjungmu dengan sebenar-benar sanjungan. Artinya hakikat Allah tidak mampu dicapai di dunia ini, tidak mampu dicapai hakikat dunia ini, hanya dapat dicapai di akhirat seperti yang dijanjikan. Innakum satarawna rabbakum kama tarawnal qamara lailata hadza, dalam hadis mutawatir. Atau dalam Al-Quran, wujuhun yawma idzin nadhiratun ila rabbihah, muka-muka pada hari itu orang yang beriman berseri-seri memandang kepada Tuhannya yang laisa kamitslihi syai'. Dan ini merupakan nikmat yang paling besar di akhirat. Antara sekian banyak nikmat yang ada, nikmat melihat kepada Allah lah nikmat yang paling besar. Dan menurut ulama, nikmat ini tidak berlaku di dunia ini, hanya berlaku di akhirat. Sekalipun ada pendapat yang kontra, yang mengatakan bahawa berlaku di dunia ini, tapi hanya untuk seorang manusia saja berlaku nikmat ini, yaitu berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra dan Mi'raj. Khilaf di antara alim ulama. Baik, jadi Allah Ta'ala kekal dengan sifatnya mukhalafatul lil hawadis. Lalu bagaimana dikenal? Maka sebab itu bila dalam mentadbirkan ihsan, Nabi menyatakan ka'annaka tara, seolah-olah engkau melihatnya. Kenapa? Yang dipandang oleh kalbu pada waktu itu adalah, dalam istilah tasawuf dinamakan tajallinya, penzahirannya, kenyataannya, ta'ayyunatnya, atau istilah-istilah yang berbagai-bagai. Itu yang dilihat dengan pandangan basirah itu di dunia ini. Dia akan membuahkan tasawuf. Jadi kembali bahawa paksi kepada tasawuf ini adalah hadis ihsan, anta'budallah ka'annaka tarahu. Baik, ringkasnya saya nak ambil 3 istilah yang saya nak rangkum secara pendek, secara mudah untuk dalam masa 1 minit 2 saja. Ulama tasawuf telah menggunakan 3 rangkai kata yang ringkas untuk menjelaskan ini. Anta'budahu, antaqsudahu, antashhadahu. Pertama sekali engkau beribadah. Ini segi aspek penghayatan. Engkau beribadah, yakni beribadah secara zahirnya, bersolat, berpuasa, berzakat, berhaji dan sebagainya. Anta'budahu, badan beribadah tapi hatinya mungkin lupa. Peringkat kedua ini dinamakan peringkat syariatnya. Peringkat kedua antaqsudahu,
iaitu engkau menuju kepadanya. Apa yang menuju? Kaki kita kah? Dan ke mana nak tuju? Ke Mekah? Ke Jakarta? Ke Delhi? Atau ke mana? Antaqsudahu, menuju kepadanya. Kalau menuju itu melibatkan badan kita, kaki kita, pasti tempatnya ada. Tetapi menuju itu bukan itu. Kalbunya yang menuju. Kalbunya yang berpindah daripada lupa kepada ingat. Dan itu proses yang panjang. Proses yang panjang hati daripada lupa menjadi ingat, menjadi semakin ingat, menjadi kuat ingat sehingga melupakan yang lain. Itu tingkatan ingatnya. Itu dinamakan marhalah tarekat. Maka di sinilah adanya tauhid sufinya. Perjalanan itu dijelaskan oleh ulama tasawuf sebagai ahwal dan maqamat. Ahwal, perasaan yang mendatangi tapi tidak kekal. Kemudian bila dia teguh, dia bertukar menjadi maqamat atas satu pendapat. Sekalipun ada khilaf di sini, itu tidak perlu kita jelaskan tentang khilaf itu. Bermulanya dengan kesedaran hati, intibah. Mula tersedar tentang kewujudan Allah. Apakah sebelum ini tidak percaya? Bukan tidak percaya. Sudah percaya, tapi kurang kesedarannya. Maka kepercayaan itu anta'budahu, engkau beribadah. Tapi bila marhalah antaqsudahu, mula terasa benarnya wujud Allah. Sebenarnya, dalam istilahnya disebut intibah, kesedaran. Dari mana dalam kesedaran ini? Apabila kalbunya itu semakin menjernih dengan amalan zikir, dengan riadah dan sebagainya, itu menjadi semakin jernih, lalu kebenaran kewujudan Allah sangat dirasakan. Itu dinamakan syuhud. Hati mula melihat kebenarannya. Bila hati melihat, itulah yang akan menimbulkan kesedaran, terasa benarnya ada Allah. Lalu itu mendorong orang untuk tidak beribadah, mula beribadah. Kalau sebelum ini meninggalkan perintah Allah, lalu dilaksanakan. Kalau sebelum ini banyak melanggar perintah Allah, lalu ditinggalkan. Datang dari kesedaran ini. Itu permulaan antaqsudahu. Tapi kenapa berlakunya gerakan ini? Kerana tauhidnya mula melihat tentang kebenaran kewujudan Tuhannya. Kemudian meningkat maqam-maqam. Saya nak rekah satu lagi contoh. Antara maqamat yang dilalui adalah maqam zuhud. Maqamat ni banyak. Maqam zuhud. Dari mana datang semua ini? Apabila kalbu manusia boleh meningkat pandangan batinnya, boleh mengarah pandangannya kepada Allah, maka antara proses yang akan dilalui melihat kepada kekalnya Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang bersifat baqa, yang maha kekal. Yang lain semuanya binasa. Yang lain semuanya bergantung dengannya. Pandangan basirah inilah yang akan menjadikan orang itu tumbuh dalam hatinya sudah hilang kegilaan terhadap urusan duniawi, ya. Dengan sendirinya. Baik, kenapa dia datang? Mari perasaan ini kerana hatinya mula memandang hakikat tauhid Allah itu yang maha kekal. Dan demikianlah maqam-maqam yang lain. Maqam zuhud, maqam faqih, akhir sekali maqam redha dan tawakal dan sebagainya. Semua itu tumbuh hasil daripada pandangan ketauhidannya. Maka sebab itu tasawuf tidak dapat dipisahkan daripada tauhidnya. Bahkan dialah buah daripada tauhidnya. Kalau pokok, maka tauhidnya itu tunjang dan dasarnya. Dia akan membuahkan batang, dahan dan seterusnya, daun-daun dan berakhir dengan buah dan sebagainya. Maka akhir sekali, kerana ada ruang masa untuk dibuka untuk diskusi, saya nak ambil ringkasan yang terakhir. Kenapa perlunya kepada tauhid sufi ini? Apa perlunya pada kita? Untuk ini saya hanya ingin menyebut satu hadis dan tidak mau mengurai panjang tentang kepentingan tauhid sufi ini. Bila Nabi menjelaskan tentang fenomena pengangkatan ilmu, Nabi bersabda, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu min sudurin nas, walakin yaqbiduhu biqabdil ulama. Hatta idza lam yabqa 'alimun ittakhazan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu." Panjang hadis ni. Ringkas makna hadis ni, Nabi kata ilmu ini tidak diangkat dengan cara dicabut ingatannya, tetapi diangkat dengan cara dimatikan alim ulama'nya, sehingga tidak ada lagi orang yang benar-benar alim. Orang ramai pada waktu mula akan
berpermakan kepada orang-orang yang jahil. Mereka itu ditanya, yang jahil ini ditanya, lalu mereka menjawab. Jawapan itu bukan saja menyesatkan orang, dia juga yang sesat. Dia sesat dan menyesatkan yang lain lagi. Baik, di penghujung hadis ini, perawi hadis ini bertanya kepada generasi selanjutnya, apakah anda ingin tahu ilmu apakah yang mula-mula sekali akan diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, yang mendengar itu kata ya. Lalu menjawab yang nak meriwayatkan hadis ini kata al-khusyu'. Satu perkataan saja. Al-khusyu'. Ilmu khusyu'. Ilmu apa itu? Sudah tentu itu adalah ilmu. Maka sebab itulah kita perlu menjaga ilmu ini, kerana ini antara ilmu-ilmu awal yang akan diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Taala menjadikan kita semua termasuk orang-orang yang mendukung ilmu dan menghayatinya. Sekianlah saja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, sudah kita dengar bersama pemaparan yang begitu gamblang, jelas mengenai manifestasi Tauhid Sufi. Baik, ada beberapa waktu ke depan, beberapa menit saja untuk kita membuka sesi tanya jawab, berdiskusi, mengelaborasi, menggali lebih dalam apa yang belum kita pahami dari apa yang sudah dipaparkan. Saya batasi hanya 2 penanya saja, satu dari akhwat, satu dari ikhwan. Boleh diangkat tangannya? Silahkan Bapak, satu saja yang di depan, satu lagi dari akhwat ada? Dari akhwat dulu Bapak, mohon maaf. Ada? Ada? Kalau tidak ada saya lempar. Tidak ada? Baik, dari Bapak silahkan. Tadi yang pertama di ujung sana, Bapak dan Bapak silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Muhas dari Cipondoh, Tangerang. Prof, saya izin bertanya tentang Tauhid Sufi. Tauhid Sufi itulah adalah yang tadi saya cerna itu bertujuan untuk menjadikan manusia bermartabat, yaitu insanul kamil ya. Yang mungkin saya tanyakan di bagian sesi jawab ini, gimana ada ungkapan Sufi, kenalilah dirimu sebelum mengenal Allah, dan gimana cara memaparkan kehidupan pengenalan diri sendiri itu dengan menjadikan Tauhid Sufi yang bermartabat itu satu. Dan pertanyaan kedua, kalau boleh nih, tadi dipapar dari yang pertama itu dengan Syekh Sidi ya, bahwa kita ini untuk bertorekoh itu memang bertujuan untuk mendapatkan bimbingan dari mursyid ya, untuk menjadi manusia ataupun bertujuan ke mardotillah atau insan kamil juga. Nah, yang saya tanyakan dari pertanyaan Sidi itu, kenyataannya di masyarakat itu orang merasa alergi atau merasa susah bertorekoh itu. Mohon paparan dan penjelasannya. Sebelum dan sesudahnya kami ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Abu Yusuf. Yang lain itu memang bikin pertanyaan ya. Tetapi saya maaf ini ya Prof, saya bukan bikin pertanyaan, tapi tolong supaya didefinisikan yang namanya tauhid itu. Nah,
Kemudian saya khawatir lagi, sebalik daripada tauhid itu kan syirik. Tolong ini pun supaya didefinisikan atau sedikit diulas lah begitu. Ini rasa saya takut jatuh kepada syirik. Karena syirik itu katanya samar gitu, Prof. Gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada bapak-bapak yang bertanya. Baik, yang pertama dulu tentang mengenal diri dalam rangka mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ternyata bahawa ini selalu dirujuk kepada kalam yang masyhur. Kerana ada ikhtilaf sama ada di hadis atau tidak, itu masih ada pertikaian. Saya sebut kalam yang masyhur lah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang mengenal dirinya, dia akan mengenal Tuhannya. Sebenarnya dari segi maknanya sangat tepat dengan Al-Quran. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dirimu sendiri kenapa engkau tidak perhatikan? Jadi dari segi maknanya tidak diragukan. Cuma dari segi sanad hadis saja yang dipertikaikan. Persoalannya bagaimana? Ada dua cara. Satu cara usuluddin, yaitu memandang diri manusia sebagai dalil kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan saja manusia, bahkan makhluk-makhluk lain ini sebenarnya menjadi dalil atas kewujudan Allah Subhanahu wa taala dan sifat-sifat kesempurnaannya. Kita makhluk sudah tentu menjadi dalil kepada adanya Khaliknya. Kita marzuk yang diberi rezeki sudah tentu menjadi dalil kepada Ar-Razzaq, Ar-Razik yang memberi rezekinya. Dan sebagainya lah. Jadi melihat makhluk sebagai dalil untuk membuktikan kebenaran kewujudan Allah. Itu cara usuluddin. Cara tasawuf, dia berpasi kepada mengenal hakikat diri manusia, yaitu merujuk pada firman Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Dia merujuk kepada, dalam keyakinan ulama tasawuf, ruh manusia ini awal penciptaannya itu sudah murni, memiliki makrifat yang cukup sempurna. Dalam artian lain, ruh manusia ini menjadi cerminan yang memperlihatkan rahsia-rahsia ketuhanan Allah. Jadi bila dibersihkan dengan jalan riyadhah, dengan jalan zikir dan sebagainya, bila dia kembali kepada naluri asalnya, maka dengan automatik dia akan mengenal secara berfitrah nalurinya. Itu cara tasawuf. Yang kedua, tentang fenomena bertarekat ini dalam masyarakat, mungkin ada persepsi yang berbagai-bagai, setengahnya menakutkan. Ya, tidak dinafikan ini kerana banyak faktor pada pandangan saya. Pertama sekali kerana mungkin tidak ramai yang belajar dan tahu. Kalau di tempat kami lah, tidak ramai yang belajar dan tahu tentang perkara ini. Dan mereka ini pula membaca media massa, membaca surat kabar, membaca internet dan sebagainya, yang memaparkan hal-hal yang negatif tentang tasawuf ini. Lebih menakutkan. Kemudian watak yang ditunjukkan oleh segolongan ahli tarekat itu sendiri kadang-kadang menakutkan orang ramai kadang-kadang. Dengan watak-wataknya itu yang bermacam-macam lah, dan menakutkan juga. Kemudian selain daripada itu, ada pihak-pihak tertentu yang memberikan gambaran-gambaran yang keliru tentang tasawuf, dan itu menakutkan. Saya, kalau di tempat saya mengajar kitab Al-Hikam karya Syekh Ahmad Ibn Atta'illah itu, sehingga ada komentar-komentar apa yang mereka kata, kau jangan belajar kitab ini, nanti jadi gila. Jadi gila belajar kitab itu. Masya Allah. Kau jangan belajar tasawuf, nanti kau akan jadi papa kedana, miskin, akan buang semuanya, jadi papa kedana. Macam itu pemikirannya. Masya Allah. Jangan kau belajar tarekat dia tasawuf, nanti kau akan berhenti bekerja, kau akan berzikir 24 jam. Masya Allah. Semua ini kerana-kerana yang muncul. Jadi itu tidak dapat dielakkan. Jadi sama-sama berusaha membetulkan persepsi ini. Kemudian tentang ulasan dari Bapak tadi itu tentang ta'rifan tauhid. Secara mudah, tauhid itu secara ringkasnya meyakini keesaan Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan kita tentang Allah Taala itu Maha Esa. Kalau menurut faham akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mereka pecahkan kepada empat tadi lah. Pada zatnya,
pada sifatnya, pada asma'nya, pada af'alnya, ataupun nak dibuang asma' pun tidak mengapa, kan dia mencakupi semua. Meyakini keesaan. Baik, keyakinan terhadap keesaan Allah Ta'ala ini tidak menafikan tentang keyakinan terhadap makhluk, tetapi dengan kefahaman yang betul. Yakin tentang wujud Allah yang sebenar, dan kita pun tahu kewujudan makhluk yang statusnya adalah kewujudan yang majazi sifatnya, yang makhluk. Maka demikianlah dalam hal-hal yang lain kita yakin tentang keesaan kudrat Allah yang maha kuasa hanyalah Allah, dan yang lain bagaimana kita faham kedudukan makhluk, kudratnya apa, sebagai bentuk satu bentuk pinjaman, sebagai satu usaha, ikhtiar, atau apa-apa istilah lain yang lagi. Yang penting keyakinan tentang Allah Ta'ala itu maha esa dalam semua perkara berkaitan dengan ketauhidannya. Jadi yang dikatakan syirik itu, salah satu aspek syirik itu bila ada keyakinan menduakan Allah, meyakini ada dua yang maha wujud, yang sama tarafnya, meyakini ada yang maha kuasa, yang sama tarafnya, meyakini ada yang dua yang maha kekal, yang sama kedudukannya. Itu adalah salah satu daripada aspek-aspek kesyirikan. Saya rasa mudah-mudahan menjawab. Itu saja, wallahu a'lam. Baik, hadirin wal hadirat rahimakumullah, alhamdulillah seluruh rangkaian acara dalam kajian yang kedua ini dari awal sampai dengan akhir telah selesai, dan kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para partisipan, para hadirin, dan terkhusus ucapan terima kasih kami sampaikan kepada Profesor Madya Dr. Abdul Manam bin Muhammad yang telah menyampaikan materinya. Mudah-mudahan materinya memberikan manfaat yang besar untuk kita. Semakin kuat iman kita, semakin semangat ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya mohon dengan segala hormat Prof untuk dapat menerima cindera mata dari atas nama Panitia Sufi. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Ustadz Arijal Mutakin. Dengan segala hormat mohon kesediaannya untuk menyampaikan cindera mata. Di atas saja, di atas. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Profesor Madya Dr. Abdul Manam bin Muhammad yang telah menyampaikan materinya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, demikianlah rangkaian kajian di kesempatan sore hari ini. Mudah-mudahan besar manfaatnya, dan setelah ini kami persilahkan untuk Bapak Ibu melakukan aktivitasnya masing-masing, mempersiapkan diri untuk rangkaian ibadah kita berikutnya, sholat maghrib berjamaah, kemudian khataman aurad, dilanjutkan dengan sholat isya berjamaah, lalu majlis ilmu dan majlis zikir. Demikian dari kami, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, baik Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah di depan sudah ada